Dan ini mengenai sijil pemilikan kenderaan VOC. Berkuat kuasa hari ini, kadar fee untuk mencetak VOC di Semenanjung akan diturunkan dari RM50 kepada RM20. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata bayaran VOC di Sabah dan Labuan pula diturunkan dari RM25 kepada RM20, manakala kadar di Sarawak dikekalkan RM5. Ini bertujuan untuk merapatkan jurang perbezaan antara kadar fee Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Jadi ini satu berita penurunan harga. Bukan semua harga naik, ada juga harga turun. Dalam pada itu, beliau mengesahkan permit bas persiaran yang terlibat dalam kemalangan maut di Genting Highlands telah tamat tempoh 16 Februari lalu.